Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar jemaah muslimah kita di Masjid Asy-Syafa'ah pada pagi ini? Saya harap semua dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya. Ya, cik-cik yang dah lama saya tak bertemu, kakak-kakak, adik-adik, baby. Oh, baby ada ke? Adalah ya, tapi dia tak faham lah ya apa yang kita nak bincangkan. Namun alhamdulillah sekali lagi muslimah, kita dapat bertemu di ruangan yang telah disediakan, dan pada pagi ini kita akan menyambung perbincangan kitab kita, iaitu kitab Husnul Uswah, syarah hadis-hadis wanita. Baik, dan pada pagi ini kita berada di hadis kita yang ke-6, ya. Hadis kita yang ke-6 bertajuk berbuat baik kepada anak perempuan. Ya, berbuat baik kepada anak perempuan, yang mana perbincangannya akan bermula dari halaman 66. Hadis yang ke-6, halaman yang ke-66. Okey. So jangan confuse ya. Baik, halaman yang ke-66 kita ada satu tajuk berbuat baik kepada anak dan kerabat. Tapi saya ubah tajuk itu kepada berbuat baik kepada anak perempuan. Bagi saya itu lebih sesuai lah ya, tajuk untuk penamaan tajuk untuk kuliah kita pada pagi ini. Dan hadis kita yang ke-6 ya, yang menjadi hadis utamanya yang dipilih oleh pengarang kitab ialah hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Apakah hadis tersebut? Baik, sama ya, sama-sama kita lihat di sini sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha berkenaan dengan sebuah kisah yang berlaku kepada beliau. Jadi beliau ceritakan begini ya, Aisyah radhiyallahu anha berkata, dakhalat imra'atun ma'aha banatani laha tas'alu falam tajid 'indi syai'an ghaira tamrah. Jadi Aisyah kata begini muslimah, datang seorang wanita bersama dengannya dua orang anak perempuan. Okey, dia datang jumpa dengan Aisyah. Dia bawa bersamanya dengan dua orang anak perempuan, yang mana dia nakkan sesuatu. Iaitu dia nak minta sedekah lah ya, minta apa-apalah yang boleh Aisyah berikan kepada dia. Tapi apa kata Aisyah? Dia kata gini, falam tajid 'indi syai'an. Saya tak memiliki apa-apa, ghaira tamrah, melainkan ada sebiji kurma. Jadi ni Aisyah radhiyallahu anha, masya-Allah tabarakallah. Aisyah ni apa yang dia ada dia akan berikan kepada mereka yang datang minta kepada dia. Tak kisah di sini sebiji kurma ke apa, kan kita ya muslimah, kita kalau Allah takkan nak bagi ni, malulah kita. Tapi Aisyah radhiyallahu anha tidak begitu. Apa yang dia ada dia berikan. Apa yang Aisyah radhiyallahu anha tunjukkan dalam hadis ini, kita dapati ialah apa pun yang kita ada untuk sedekah ini, walaupun sedikit tak mengapa. Ya, yang penting kualitinya, iaitu keikhlasan kita untuk membantu dan memberi. Jadi di sini Aisyah mengajarkan kepada kita, apa yang kita ada sikit pun tak apalah. Yang penting kita beri, kita bantu ya orang yang memerlukan itu tadi. Jadi dalam hadis ini Aisyah ceritakan, ya, dalam riwayat ini Aisyah ceritakan, fa'ataituha iyyaha faqasamatha baina binatayha wa lam ta'kul minha thumma qamat fa kharajat. Apa kata Aisyah? Dia kata saya berikan sebiji kurma itu tadi kepada wanita ini, yang mana kemudian yang Aisyah kata wanita tersebut dia membahagi dua. Dia membahagi dua kurma yang sebiji itu tadi. Satu dia berikan kepada anaknya yang A, sebab tadi dia bawa dua orang anak perempuan, jangan lupa ya kisah ini. Okay? Dia bawa dua orang anak perempuan. Satu dia berikan kepada anak perempuannya yang A,
Yang lagi separuh dia berikan kepada anak perempuannya yang B. Jadi Aisyah kata apa? Walam takul minha. Wanita ini dia tak makan apa-apa. Dia berikan kepada anak perempuannya, kedua anak perempuannya makan. Jadi dia tak makan apa-apa. Lalu apa yang Aisyah kata di sini? Setelah itu, setelah anaknya makan, dia pun keluar daripada rumah Aisyah, bangun dan keluar daripada rumah Aisyah. Dan Aisyah kata begini, ya, dalam riwayat ini, fadakhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alaina fa akhbartuhu. Jadi Nabi SAW pun datang kepada kami. Maksudnya dia datang ke rumah aku, dia masuk rumah aku, lalu aku ceritakan kepada Nabi SAW apakah yang telah berlaku. Bila Nabi SAW mendengar cerita Aisyah itu tadi, apa kata Nabi? Nabi kata begini, ya Muslimah. Okay, kita lihat di sini. Nabi kata, siapa yang diuji dengan anak-anak perempuan, iaitu mani betulia min hazihil banati bi syai'in, dengan sesuatu perkara. Ya, anak perempuan ni biasa ada ujian, ada cabaran, ya. Yang bagi saya, kita masing-masing faham lah, ya. Anak perempuan ni bukan mudah nak jaga. Kita semua tahu anak perempuan ni bukan mudah nak jaga. Ada cabaran, ada ujiannya, yang mana perlu dididik daripada kecil, ya, perlu dijaga, perlu serapkan pada diri dia tentang rasa malu, tentang menjaga akhlak, menjaga adab. Ya, selalukan anak perempuan, budak perempuan malu, budak perempuan kena gini, jaga auratnya, semua. Daripada kecil tu kan, kita kena tekankan banyak perkara kepada anak perempuan ini supaya dia membesar menjadi seorang wanita yang memiliki harga diri, yang memiliki maruah yang begitu tinggi, rasa malunya tebal, kan, yang berakhlak, beradab, yang akhirnya dapat menjaga maruah dirinya sebagai wanita, dan dalam masa yang sama dapat menjaga nama baik kedua ibu bapanya dan maruah keluarga. Ini kita panggil sebagai ujian dan cabaran, ya, yang ada ketika kita memiliki anak perempuan. Bukan kita kata anak lelaki tu dia tak perlu dijaga dengan keadaan yang begitu, ya, bukan begitu. Tapi bila anak perempuan ni dia up sikit, dia lebih sedikit. Sebab tu Nabi kata apa? Sesiapa yang diuji, ya, min hazihil banati bi syai'in, dengan anak-anak perempuan ini dengan satu-satu perkara ujian dan cabaran tu kan, maka apa kata Nabi? Kunna lahu sitran minan nar. Anak-anak perempuan itu tadi, mereka akan menjadi pelindung baginya dari api neraka. Sebab itu penting, ya, kita berbuat baik kepada anak-anak perempuan. Maksudnya berbuat baik ni lah kita menyantuni mereka, menjaga mereka, mendidik, kan, mengasuh dengan baik sekali. Kerana mereka ni ada keutamaan yang disebutkan oleh Nabi SAW secara spesifik di dalam hadis baginda, iaitu menjadi pelindung kepada mereka yang menjaga anak perempuan, ya, bagi mereka ini dari api neraka. Begitu juga, ya Muslimah, bila kita merujuk kepada hadis yang lain. Apa kata Nabi? Hadis ini ada di dalam kitab kita di halaman 67. Ya, di halaman 67, apa kata Nabi? Di halaman, masih lagi halaman 66, kemudian bersambung pada halaman kita yang ke-67. Di sini hadisnya, ya, saya nyatakan di sini Nabi SAW bersabda, "Man 'ala jariyataini hatta tablugha jaa yaumal qiyamati ana wa huwa wa dhamma asabi'ahu." Nabi kata begini, Muslimah, siapa yang dapat mengasuh, ya, siapa yang dapat mengasuh ataupun siapa yang menanggung dua orang anak perempuan hingga mencapai usia dewasa, iaitu usia balignya, dia ya Allah Akbar. Silap, ya, daripada sudut taipan, ya, di slide saya ini bukan dating. Dia datang, biasalah kadang-kadang taipan kita, ya, dia datang, ya, harap dapat dibetulkan, ya Muslimah, dalam kitab
dalam kitab dia datanglah, dalam kitab tak tulis dia datang, tapi di sini saya terjemahkan sebab jaa yaumal qiyamah dalam bahasa Arabnya. Jadi dia datang, ya, harap dapat dibetulkan apa yang ada di slide saya di sini. Dia datang pada hari kiamat. Bagaimana dalam keadaan dia dan aku, bagaimana keadaannya? Di sini Nabi pun tunjukkan wa huwa ana wa huwa wa dhamma asabi'ahu. Nabi pun merapatkan jari jemari baginda, ya. Nabi SAW merapatkan jari jemari baginda untuk menunjukkan betapa dekatnya orang yang mana dia memiliki anak perempuan, kemudian dia mengasuh anak perempuan itu dengan baik, dididiknya, dijaga, ditanggung anak perempuan itu sehingga anak perempuan tersebut dewasa, boleh berdikari hasil daripada didikannya, ya. Kemudian Nabi kata apa? Mereka ini, orang ini, dia akan datang di hari kiamat dalam keadaan yang bagaimana? Dia dan aku, okay, ana wa huwa, aku dan dia, okay, aku dan dia dalam keadaan yang begitu rapat. Nabi pun merapatkan jari jemari baginda untuk menunjukkan betapa dekatnya situasi itu, okay, antara kita dan baginda bila kita memiliki anak perempuan lalu dijaga anak perempuan itu dengan baik sekali. Dan hal ini dikuatkan menerusi riwayat Imam At-Tirmidzi. Kerana kalau kita rujuk, ini adalah hadis riwayat Imam Muslim. Dan di sana ada riwayat Imam At-Tirmidzi sebagaimana yang ditampilkan dalam kitab kita juga, yang mana disebutkan di situ ana wa huwa fil jannah. Saya tak sebutkan lah, ya, saya tak nyatakan di slide kita di sini. Tetapi dalam kitab kita di halaman yang ke-67 ada di situ disebutkan bahawa Nabi menyebutkan ana wa huwal jannah. Saya dan dia. Siapa dia? Mereka yang mendidik, mengasuh, menanggung anak perempuan hingga anak perempuan itu mampu berdikari, mampu memberikan manfaat yang baik kepada keluarga dan juga masyarakat. Itu maksudnya. Okey, di sini Nabi kata ana wa huwa, saya dan dia berada di dalam syurga. Bagaimana keadaannya? Wa asyara bi usbu'aihi. Dalam hadis riwayat Imam At-Tirmidzi, Nabi SAW yang menunjukkan dua jari baginda untuk menunjukkan betapa dekatnya orang itu dengan Nabi SAW. Bila kita merujuk di dalam hadis yang lain pula, ya, sebagaimana yang terdapat dalam kitab kita, tapi saya bawa riwayat yang sedikit berbeza bagi menguatkan riwayat yang ada dalam kitab kita ini, ya. Kerana riwayat yang ada dalam kitab kita ini dia adalah hadis yang dhaif. Ya muslimah, man ala thalatha banatin thalathu akhawatin aw bintani aw ukhtani fa addabahunna wa zawwajahunna wa ahsana ilaihinna falahul jannah. Bila saya periksa, riwayat ini adalah riwayat yang dhaif, tetapi ada di sana hadis yang hampir sama, hampir serupa dengan sanad yang hasan. Yang mana di sini, ya, kita rujuk dalam riwayat Imam Al-Bukhari, tetapi bukan dalam kitab Sahih Imam Al-Bukhari, namun riwayat ini saya ambil daripada kitab Adabul Mufrad, yang mana status hadisnya adalah hasan. Bagi saya masih lagi, ya, kalau digunakan hadis ini, hadis dalam kitab ini masih lagi boleh diselamatkan, tidak menjadi masalah. Tetapi bila kita nak mengamalkan, kita lebih cantiklah kita gunakan hadis ataupun riwayat yang lebih sahih ataupun lebih hasan di sini. Yang mana, ya, Nabi SAW bersabda, la yakunu li ahadin thalathu banatin aw thalathu akhawatin fayuhsinu ilaihinna illa dakhalal jannah. Tidaklah seorang yang memiliki 3 anak perempuan atau 3 saudara perempuan, iaitu adik-beradik perempuannya, lalu dia berbuat baik kepada mereka, melainkan dia masuk syurga. Ini jaminan Nabi SAW bagi mereka yang berbuat baik kepada anak-anak perempuan. Ya, maksud berbuat baik ini mendidik, mengasuh, menjaga, kan, yang kemudian menikahkan mereka dengan lelaki yang baik, lelaki yang soleh. Di situ Nabi kata apa?
dia akan masuk syurga. Namun persoalannya sekarang ini muslimah, kenapa di dalam agama kita menjanjikan dengan keutamaan yang begini sekali? Pertama tadi kita baca hadisnya, Nabi kata apa? Anak-anak perempuan itu tadi menjadi pelindung baginya dari api neraka. Kedua, Nabi sebutkan tentang keadaan, kedudukan yang mana orang yang jaga anak perempuan ini dengan baik, kedudukannya dengan Nabi begitu dekat sekali. Lalu, bila kita rujuk pada hadis ini, Nabi SAW menyebutkan tadi dengan satu situasi yang mana bila seseorang dia berbuat baik kepada anak perempuannya, tidaklah melainkan dia akan masuk ke dalam syurga Allah. Mengapa agama kita memberikan keutamaan yang begitu sekali kepada mereka yang memiliki anak perempuan? Saya tak nak jawab pada hari ini, pada pagi ini. InsyaAllah muslimah, kita akan bincangkan tentang hal itu pada minggu hadapan, pada pertemuan kita di minggu hadapan, iaitu di bahagian kedua untuk hadis kita yang ke-6, yang mana saya akan membahaskan secara tuntas tentang keutamaan anak perempuan ini. Mengapa sampai begitu sekali Nabi SAW memberikan kepada kita dengan keutamaannya, yang bagi saya keutamaan ini bukan biasa-biasa. Bila sesuatu perbuatan dijanjikan dengan syurga, ia adalah satu perkara yang istimewa sekali. InsyaAllah muslimah, kita akan jumpa pada minggu hadapan dan kita akan sambung perbincangan pada pagi ini bagi meneliti, bagi memahami mengapa begitu sekali keutamaan yang diberikan kepada mereka yang berbuat baik kepada anak-anak perempuan. Baik, insyaAllah mudah-mudahan kita jumpa pada minggu hadapan. Saya doakan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita dengan kesihatan, juga kelapangan masa untuk kita bertemu di minggu hadapan bagi mengikuti perbincangan selanjutnya untuk hadis kita yang ke-6 ini. Saya tutup kuliah kita pada pagi ini dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.